Okay, ni aku tolong tengokkan untuk korang. Scan, scan. Okay, I see him. Dushman, we go now. Darun. Lansad, Mitra. Kat mana? Kat jalan raya, bawah. He's on the jalan. Oh, okay. Baby. Kalau saya tembak kena, saya pun tak tahu. I can't see you. I'm still getting shot. Maksudnya lebih daripada seorang. Satu lah. Go another guy in the mountains, I marked already. In the mountains lah, sekejap eh. Aku scan. Scan. Okay, I see him. Oh. Kat mana? Oh, our HQ dah kebabu. HQ is down. Alah, HQ down pun bomb. Aku tak risau sangat. Aku nampak HQ dia orang. Mana? Dia sembunyi belakang bukit. Tapi aku tak ada roket. Roket aku dah habis. Kalau kau duduk sebelah aku, kau boleh nampak. Kau itu jauh. Haa, jauh Ben. Kau sebelah aku lah Ben. Okay Ben. Haa, ni cara-cara nak. You punya roket ada lagi tak Ben? Tak, aku sudah kosong. Alah. Hit the chopper. Down, sniper down. Aku yang down. But